Ini pakai lah. Sebab nak masak lah ni. Disebut. Ah, pakai lah put. Pakai. Sebab lah. I will wear this. Let me show you. Tada. Ada masuk. Turun bawah. Let's go. Jadi aku dah kita punya ni. Ah, tak nak main ni je lah, pergi belah sana. Jom lah. Ah, jom. Jom. Tuan, cik duk. Ya, tolak ni aja. Atau tolak ni. Ah, tak nak main ni lah, nak main sana. Jomlah. Lagi ni. Dah. Ni kasut dia kat sini. Ah, habis dah kereta yang main ni. Jom. Weh, pergi. Asyik tunggu. Dia berpusing. Ni aja. Aja lah ni. Nanti dia pusing. Dia dimasuk. Ya. Aja tak dia dimasuk. Ha, aja dengan dia dimasuk. Wah, bestnya yang baru ni. Tolak. Okey, aja dengan dia dimasuk dulu. Boleh. Aku tak reti. Atau paling depan. Eh, bukanlah. Bukan. Aja paling depan. Ada di belah sana, Atin duduk belah sana. Boleh ke depan? Boleh ke depan lah. Baik, tolak. Ajar lah dia merangkak. Kena merangkak. Haa, ya dia macam tu. Haa, okey. Haa, okey. Tolak ke depan. Taklah, tolak macam hamster. Dia buat seorang. Enggak ada dia buat, tak ada dia buat. Mana boleh macam itulah. Dia kena macam hamster. Ah, dia. Tengok sini ada apa. Roda, sampai ke? Ah, dia roda.
basikal? Basikal. Wah, wow, basikal. Wow. Terbaik balok ada ni. Kaki dia masuk lalu. Buka lagi luas sikit sini. Kak, buka laluan ni luas sikit. Wah, dia ni aiskrim. Nak main ni ke? You want to play this? Ha, masuk, atas masuk. Allah. Boleh? Ha, pegang kuat-kuat. Okey, pegang kuat-kuat. Okey, pegang kuat-kuat. Pandai. Pandai. Okey, record awak jalan. Yeay, bandar. Haa, biar Allah. Tak apalah. Okay, jalan depan. Ha. Tak apa, pegang ni. Pegang kuat kuat. Ha. Pegang kuat kuat. Buayan ada? Yang buayan? Daddy, lalu sini. Ajar, surfing. Ha? Lalu sini. Boleh? Okay, naik. Ha. Naik belah sini. Sambil, follow me. Sini. Ni tangga sini. Ha, jom. Okay, Ajar naik. Ha, pandai naik. Ajar pandai kot. Jadi tengok dia nak naik je. Ni seram je bunyi eh. Mana kamera ni? Buat. Aja. Apa je tu? Aja tu. Nak minum.
kasi yuk. Nak warna ni, tak nak warna merah je. Mari kita cari bawah-bawahnya. Ni mana kali hijau dia nak kali blue. Tak apa, boleh. Dia ada ni ha. Dia cari. Ni apa? Nak buat apa? Istana. Wah, istana. Tutup. Tinggal rumah lah tutup. Tutup. Ini bunga. Allah. Ini kamera. Dah terjatuh. Ada nak cari aiskrim tak? Ini dia buat jus ni. Dia bukan nak jadi jus tu. Allah. Dia jual ni, dia jual dia. Dia nak, dia nak. Kita kan, dia tu. Oh, maknanya ni air batu lah. Haa, ni air batu. Oh. Air batu tak lah ni. Haa, nanti dia jatuh. Okey, ambil cawan letak bawah ni. Letak cawan bawah ni. Tak boleh kata lah. Ambil yang jauh kosong. Okay. Ni kosong ni? Tak. Tekan kat situ. Okey, tekan. Ni tekan kat sini. Wow. Kalau jus setiap bunga ni, bunga ni. Bunga ni tu. Ya. Tekan sikit. Tekan. Okey, ada color. Ada color kat sini. Color kat sini. Ada pegang. Ha, ada. Ni pula, ni pula. Ni merah ni pula. Ni bawah ni. Ni yang ni. Ha. Mari ibu tengok. Mari ibu tolong. Okey, ada color. Ada color. Ada color sini. Kalau betul-betul. Ada tengok ada punya. Okay, warna merah dekat sini. Dekat lain satu ni. Satu ni aja. Pandai. Satu star saja. Ini jangan kau. Thank you.
ambil ambil sini. Ambil mana yang mana? Cepat. Ambil. Ah, ambil. Okey, letak mana? Cepat, cepat. Letak kat mana? Ye, okey. Okey, pantai. Kipas kat mana kau? Dia dah habis main dekat playground dia. Wow. Okay, pun datang makan. Ni cukkan perut selepas bermain. Ni kita try lah. Ni yogurt. Ni strawberry yogurt. Ni milk. Ni strawberry. Dark chocolate. Tu strawberry. Okay, so tamatlah kita punya sesi bermain. Jumpa lagi kat rumah. Bye. Bye-bye. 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 B